Macam mana ni? Macam mana masih panas dia ni? Oh, panas sudah kah? Cak letak dulu. Chicken fries. Kenyang bosku. Saya buat top notch punya apa? Gurih wine. Oh. Nggak, kalau video. Karena video ya Sulaiman kan, dia Sulaiman kan selalu jadi mama-mama. Kopi mana? Balik malam kau. Mati kau balik. Nah, si Naim ni hari tu si Naim. Dia jadi budak, saya jadi mama-mama. Nah, di mana kau? Lah menjawab kau. Aduh. Ya, video. Oh, video kan ni sekarang? Ya, apa guna ya. Ini? Mau oh, sepanjang ke lagi ni? Tak boleh satu. Ni pegang gini. Itu dah mau besok. Bukan gambar ini. Aku tahu itu lah buat muka yang. Nen, kita jalan-jalan. Ya. Yeah. Subscribe. Bukan subscribe. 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 Subscribe to PewDiePie. Oh, tinggi banget. Kamu belum balik kali? PewDiePie. Kamu belum balik kan? Apa subscribe? Bukan subscribe, subscribe. Ah, subscribe. Jam berapa sudah? 8:16 di 1B. Kamu balik di mana? Apa TS tuh? T-series lah tuh, T-series. Jaga sekitar kan enggak tahu bahasa. PewDiePie T-Rex. Subscribe. Pas time aku dengar subscribe. Bye, bye. Bye. Iya, saya. Iya, iya. Balik, Bapak. Bye, bye. Kasih masukan dia video. Oke. Iya, Pak. Nen. Jadi mau jalan-jalan dulu kah atau? Enggak tahu lah, Nen. Mau kita pusing-pusing enggak dulu? Pusing-pusing mohon. Oke, okay. Jom kita pusing-pusing dulu, guys. Obo expose. Oke. Kita pergi jalan-jalan. Jom kita beli baju. Nen. Bosku. Bosku? Ada budak. Cetak rumpak. Cetak rumpak kan, Jay? Cetak rumpak. Nah, tuh. Wow. Wow, muntah meja. Nah, meleleh demi orang lain itu sepadan. Nah. Kita kerumpak kan ya, anjir? Iya, gue gini. Ngapa itu, anjir? Nah, Nina nih. Dia nih. Hai. Nah. Kita jumpa, guys. Baru balik kah? Baru kemarin balik. Oh, patut lah. Oh, betul sih, guys. Kami kan galau, pusing-pusing. Pusing-pusing lah. Satu mau buat apa? Ya. Saya buat vlog. Hai semua para kami pergi itu tadi. Di mana tuh namanya itu tadi? Secret Garden. Aso Garden, Secret Garden. Oh. Kena belanja. Ustaz lucu aku pi. Aku pikir kena serve. Cikgu Kang. Kami yang dari. Mana lagi? Ya. Ada tuh dong di sini tuh. Pane-pane ada orang naik tuh nanti. Kami banyak sebenarnya sesak. Kenapa aku dorong macam yang? Enggak macam yang aku perasan. Perasan si anu tuh, si Ani dulu. Ya ini, bilang, macam kenal nih dari jauh. Macam kenal nih. Tahu aja. Siapa kena? Oh, nah ada si Anu. Iya. Mbak. Bye. Enjoy your food. Bye bye. Bye. Hey. Sedar tak sedar? Iya, sedar terjumpa. Sudah sabut di sini kok. Kita main ting-tong, Nem. Ting-tong mana? Main kereta-kereta kah apakah? Mana
Ding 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 ding. Ini macam mana? Masuk banyak ni. Hah? Anu. Ah, macam mana usul tu? Ya. Biru di luar. Tepi. Oh, eh, dalam. Ada bertunggur. Aku pick up ya. Oh, okay. Ah. Royal Union. Royal Union. Itulah, sini. Ya. Tengok screen dah. Di sana. Oh, anjir. Anjir. No. Creepy footage, guys. Deep web, guys.